Kelapa Tak Nanan merupakan kelapa jenis tinggi yang paling banyak ditanam semenjak dahulu kerana tanaman kelapa jenis ini tahan lasak dan boleh hidup dengan baik dalam banyak jenis tanah dan cuaca serta jangka hayat penanaman melebihi 100 tahun dengan kos pengurusan yang agak rendah. Varieti ini bersifat heterozigot kerana sifat matang atau reseptif bunga jantan lebih dahulu dari bunga betina di dalam satu mayang bunga. Nombor pendaftaran bagi kelapa Tak Nanan di bawah senarai variety tanaman crop variety listing adalah Tak Nanan Green CN7, Tak Nanan Orange CN8 dan Tak Nanan Gold CN9. Penanaman pokok kelapa Tak Nanan pada kebiasaannya dalam bentuk segitiga sama dengan jarak antara pokok 9 meter kali 9 meter kali 9 meter. Oleh itu, bilangan pokok sehektar adalah sebanyak 142 pokok. Pokok kelapa Tak Nanan mempunyai ketinggian 15 sehingga 18 meter dan mempunyai pembesaran di pangkal pokok atau dikenali sebagai tapak gajah. Buah kelapa Tak Nanan berbentuk bulat, berbiku tiga dan lepir di bahagian bawah serta mengandungi air yang banyak. Buah kelapa Tak Nanan pada kebiasaannya mempunyai saiz yang besar, berbentuk bulat dengan sabutnya yang tebal atau sederhana tebal. Ciri-ciri ini membolehkan buah kelapa tua yang jatuh atau gugur dari tempat tinggi tidak akan pecah. Penghasilan buah bagi kelapa tinggi ini adalah kurang, namun saiz buah yang besar menjadi tarikan kepada pengusaha untuk memilih tanaman kelapa ini. Kelapa Tak Nanan terbahagi kepada tiga warna utama iaitu Tak Nanan Green, Tak Nanan Orange dan Tak Nanan Gold. Ciri-ciri pelepah dan petiol bagi Tak Nanan Green, Orange dan Gold adalah berbeza mengikut warna. Tak Nanan Green CN7 panjang petiol 144.8 cm, lebar petiol 11.4 cm, panjang pelepah 282.8 cm, jumlah anak daun 234 helai, panjang anak daun 129.2 cm dan lebar anak daun 4.82 cm. Tak Nanan Orange CN8 panjang petiol 140.2 cm, lebar petiol 10.6 cm, panjang pelepah 418 cm, jumlah anak daun 224 helai, panjang anak daun 124.7 cm dan lebar anak daun 5.22 cm. Tak Nanan Gold CN9 panjang petiol 145.16 cm, lebar petiol 11.31 cm, panjang pelepah 423.33 cm, jumlah anak daun 230 helai, panjang anak daun 130.5 cm dan lebar anak daun 4.77 cm. Pokok kelapa Tak Nanan mempunyai potensi untuk menghasilkan sebanyak 10,000 biji buah sehektar setahun. Walau bagaimanapun, hasil pengeluaran adalah bergantung kepada pengurusan ladang. Pokok kelapa Tak Nanan akan mula berhasil selepas 5 tahun penanaman dan mempunyai jangka hayat ekonomik sehingga 60 tahun.